Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang satu Malaysia bersama chef artis Sao, peniaga kantin sekolah menghidang bihun goreng telur mata yang sudah busuk dan berpetiri, menyebabkan dua budak sekolah meninggal dunia. But Chef Wan siap Sao, ramai hanya tahu nak niaga dan untung je, tapi tak ada ilmu pengetahuan tentang menjaga kebersihan makanan mah. Please lah, kalau bihun sudah basi dan lama dimasak, buang saja ma. Jangan nak panaskan dan dry semula. Sebelum masak telur, hidu dulu bau telur tu. Jangan terus ambil pecah telur dan goreng je. Sebab kecuaian kau seorang, dua budak sudah arwah. Babi betul lah. Orang susah payah hantar anak pergi sekolah, kau buat naya macam tu je. Jom kita saksikan video ni. Kes keracunan makanan berlaku lagi. Kali ini dua orang budak sekolah meninggal dunia kerana makan bihun dan telur goreng yang tercemar. Sebanyak 247 orang kena food poisoning. Jadi ibu bapa memang sangat risau sebab kita dah jaga anak kita betul-betul, makan betul-betul, tapi bila hantar ke sekolah, makan dekat kantin sekolah, jadi macam ni. Anak kita pun kita tak boleh nak tolong lah. Takkan nak cakap kat dia orang, tak payahlah makan kantin. Takkanlah kita nak kena masak bungkus setiap hari untuk dia orang kan. Kita pun bekerja juga. Macam-macam kantin ke apa ke, tolonglah jaga bab kebersihan. Ada juga yang memberi nasihat tentang telur mata ni. Telur goreng memang macam ni, yang kuning dia cair ni memang sedap. Telur goyang memang sedap. Tapi kalau telur ni dia dah macam ni selama 4 jam dan ke atas, dah jadi berbahaya. Boleh kena bakteria lah. Saya rasa macam saya pulangkan dia balik kepada Allah tu dalam keadaan saya rasa puas hati sangatlah. Saya puas hati walaupun dia bukanlah seorang budak yang pandai kan, tapi hati saya tu puaslah. Saya kata sebab ada banyak benda macam soal ibadah apa semua, saya dah tak payah suruh dah. Later. Sebagai seorang chef, saya memang kena belajar pengendalian makanan, keselamatan pengendalian makanan. Number one rule adalah kebersihan. Kebersihan tu sangat-sangat penting. Tapi when it comes to telur, terlebih bersih pun berbahaya. Bila kita beli telur, oh kita tengok telur tu dalam bekas tu, kita nampak najis-najis ayam, kita geli. Jadi kita cuci dia. Lepas kita dah cuci dia, kita masukkan dalam peti ais ataupun kita biarkan dia tak masak terus lah. Benda tu berbahaya. Kenapa benda tu berbahaya? Sebab kulit telur ni macam kulit kita, dia ada pori. Dia porous, okay? Maksudnya dia akan menyerap sedikit air ataupun sedikit wap-wap ke apa-apa, dia akan menyerap. Kalau kita tak masak dia directly, kita basuh dia, kemudian kita simpan dia dalam peti ais, walaupun kita dah lap dia, ada chances yang telur tu akan menyerap sedikit sebanyak bakteria-bakteria. I beli 10 biji telur, I nak masak 3, I cuci 3 tu je, terus masak. Okay, yang tu okay. Memang harus dicuci, especially kalau kita nak rebus dia ataupun kita nak buat telur separuh masak, memang harus dicuci. Saya pernah nampak lah beberapa content creator yang diorang buat, okay macam nak cuci telur, lepas tu cuci, lepas tu dah simpan dalam peti ais. Itu salah. Masak telur tu sampai habis. Walaupun kita tahu selera, macam I pun suka goreng telur mata kerbau yang masih lagi cair-cair kan. Kalau makanan tu akan dibiar dekat luar pada suhu temperature di Malaysia ni selama 4 jam, jangan biar dia cair. Much later. Kebanyakannya orang kita ni yang meniaga ni, they have no idea clue about sanitation and hygiene. They don't know at what temperature to deal with this. Kadang-kadang bahan sampai dia masa basuh, dia tinggal dia anjang ke ikan ke udang ke apa-apa yang benda ni, just raw. Ataupun dah goreng-goreng benda tu, cuaca panas. You have to understand, bila cuaca kita ni cuaca tropika panas, a lot of bacteria senang mati pelan. So that's why if you don't cool down things immediately and store them in the refrigerator or get the right person there at the right time, and chances are kalau makanan tu dah bertutup dalam macam tu, katakan panas, bila bertutup kena dengan wap dengan apa benda, it's a perfect temperature for bacteria to multiply. That's why mudah basi nasi goreng, mi goreng and all that. Dan kadang-kadang pula diorang ni kena kod nak ada proper refrigeration, free satu atau dua je, tapi nak menyaga macam-macam banyak. Ambil dah macam nak mampus catering order ni, lepas tak ada banyak tempat, subat. And then the fridge dia subat penuh dengan ni, there's no air circulation. So when there's no air circulation, the fridge is not cool enough. The fridge must have certain temperature that's cool enough so that bacteria and virus does not multiply. All food, sir, needs to be hot. And kalau kita nak store makanan, hantar untuk catering dan macam-macam, has to cool down really quickly. And then refrigerate, bring down the temperature, lepas tu after that baru berangkatkan balik. And actually all these people, to sekolah should get them to send to khusus sanitation, hygiene, all that. And then once they have certificate, then only they allowed to do catering for public. Because they're in public. Macam America and other country, UK, you cannot sebarang anybody keluar daripada rumah pun apa. Cannot. Sini kau suka hati lah apa kau nak buat. Everybody wants to meniaga. Tapi everybody have zero knowledge on hygiene. You ask them what kind of kuman, you ask them what kind of temperature, you zero. Asalkan boleh buat masaknya, jual.
Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk Saimel channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.